Salam Aidilfitri. Raya lebih bererti bersama GoShop. Duit raya RM200 menanti anda. Pilih produk kegemaran anda dan nikmati potongan harga sebanyak RM200. Promosi sah sehingga 19 hari bulan Mei 2021. Jangan lupa rancangan khas raya setiap hari jam 9 pagi di Gaya Saluran 120 dan 11 pagi di rumah Saluran 118. Tawaran istimewa raya dan jualan hebat dengan diskaun sehingga 50%. Dapatkan tawaran sekarang, tertakluk kepada terma dan syarat.